يا إخوة، كيف حالكم؟ الحمد لله بخير يا أستاذ. الحمد لله بخير. وكيف حالكم يا أستاذ؟ أنا بخير والحمد لله. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. مساء الخير. مساء النور. كيف حالكم يا جماعة؟ الحمد الحمد لله. لله. طيبون، الحمد لله. لحظة، معذرة، أنا تأخرت لأن لدي ضيف في البيت، والحمد لله، والآن قد عاد ضيف إلى بيته. لا بس. طيب، نعم. لا، كيف الجو هناك؟ في الحمد حر لله حار شديد. حر شديد، الحمد لله. وكيف الجو في كليمانتان يا أستاذة؟ معتدل يا أستاذ. معتدل، الحمد لله. هنا معتدل، الجو معتدل والحمد لله، ليس حارا شديدا، ربما حار شوية، حار قليل والحمد لله. طيب، في الدرس الماضي نحن وصلنا إلى أي موضوع؟ تم- معذرة أنا نسيته. تمييز الأعداد يا أستاذ. الأعداد. نعم. نعم. 295. 205. 95. 95. لحظة، 295. أنا لدي مشكلة، يعني الكتاب في الجهاز ذهبت. أين ذهبت؟ أنا لا أدري. الكتاب ذهبت، لذلك ما لدي كتاب في الجهاز، لكن لا بأس، أنا سأبحث الكتاب. Dan harus dijadikan co-host dulu ya Ustaz. Sebentar. نعم، صحيح. لحظة يا جماعة. آه الحزب. في أي موضوع وصلنا؟ تمييز الأعداد من ثلاثة إلى لا لا لا، ربما موضوع الناس الحوار. الإسلام يا أستاذ. الإسلام. طيب، قبل أن نواصل الدرس، أريد أن أسأل إليكم بعض الأسئلة. أولا، ما هي أركان الإسلام يا أستاذة حنيفة؟ ما هي أركان الإسلام. أركان الإسلام؟ أركان الإسلام 5: الشهادتان، الصلاة، الزكاة، الصوم، والحج لمن نعم. استطاع. نعم، صحيح، هذه كلها أركان الإسلام. طيب أستاذة عين، ما هو أركان الإسلام الذي يجب أن نعملها شهرا واحدا في كل سنة؟ صوم رمضان يا أستاذ. صوم رمضان. طيب، كم يوما نحن نصوم رمضان؟ آه، شهرا كاملة يمكن 30 يوما أو 29. 30 يوما أو 29. نعم، صحيح. طيب، أستاذة حنيفة، كم صلاة نصلي في اليوم؟ 5 مرات. 5 مرات في اليوم. 5 مرات في اليوم. نعم. طيب، إذا هذه هي أركان الإسلام يا جماعة. أركان الإسلام 5. أولا، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، والحج لمن؟
Istata'a ilaihi من sabil. استطاع liman سبيلا istata'a ilaihi sabila. سبيلا liman istata'a ilaihi sabila. طيب نواصل الدرس إلى أي صفحة؟ 200 195 Wa khamsahu tis 205 wa tis'in. 90 295 295 ya. Sebentar. 295. طيب نحن سنواصل الدرس. في الأسبوع الماضي وصلنا إلى هنا تمييز الأعداد من 3 إلى 10. التمييز من الأعداد من 3 إلى 10 يجب أن يكون ماذا؟ يجب أن يكون جمعا ومجرورا. جمعا ومجرورا. هذا واضح؟ طيب الآن ini yang 296 296 خلاص. Terakhir 295 baris yang atas, lalu sekarang yang bawah kata dari awal التدريب أول هذا انتهينا. lam لما بعد. طيب إذا نحن سنعمل هذا التدريب الأول. لحظة. طيب هذا التدريب الأول. التدريب الأول حول أعداد من رقم إلى حروف. المثال هذا 5 حافلات. 5 حافلات. Bentar, ini nggak enak kalau begini, nggak bisa coret-coret saya. Sebentar, لحظة. انتظر لحظة. انتظر لحظة. المشكلة يا جماعة الكتاب في جهازي هذا ذهبت وأنا لا أدري إلى أين ذهبت وكيف الحصول إلى الكتاب. لذلك أنا أفتح الإنترنت وأبحث الكتاب الجديد. طيب Mungkin Ustaz Salman bisa kirim Ustaz. نعم لا بأس. بعد درس أنا سأبحث الكتاب في الإنترنت. هذا ليس مشكلة. Abi saya mana? Abi. هذا التدريب الأول حول العدد من رقم إلى حروف. المثال 5 حافلات. 5 bis itu adalah 5 حافلات. هذا حافلات لازم أن يكون جمعا ومجرورا. جمعا ومجرورا. 5 حافلات. طيب رقم 1. أستاذة حنيفة تفضلي. Sama katib عشرون 20. لا هذا ليس 20. عشرة سمكات 10. 10 10 أو 10. عشر سمكات 10 سمكات. itu asyara kan Ustaz? Samakun asal katanya. Oh kok jadi dirubah juga Ustaz? Samakun asal katanya Ustaz. Mufradnya. Oke, saya jelaskan lagi biar tidak biar jelas ya. Begini. Jadi ini tidak jelas ya. Tulisannya terbaca tidak? Baca Ustaz, kan ada buku nggak apa-apa. Oh iya. Jadi untuk membahasa Arabkan jumlah bilangan antara 3 dan 10, itu kita harus cari tahu dulu mufradnya. Contoh, abna itu mufradnya adalah ibnun. Tayyib, ibnun.
Setelah kita tahu mufradnya, kita lihat apakah mufradnya ini muzakkar atau muannas. Ibnun ini muzakkar. Muzakkar, laki-laki. Kalau dia muzakkar atau laki-laki, maka angkanya harus diberi tak marbutoh. Salah satu ada tak marbutohnya. Di sini harus ada tak marbutoh. Salah satu abna. Salah satu abna. Lah, lafaz abna ini dia harus jamak dan juga majrur. Salah satu abna. Jadi penting untuk mengetahui mufradnya. Untuk apa? Untuk menentukan apakah angkanya harus ada tak marbutohnya atau tidak. Sebaliknya, misalkan lafaz banat ini mufradnya adalah bintun. Bintun ini jelas muannas karena maknanya adalah anak perempuan. Karena itu angkanya tidak perlu memakai tak marbutoh, cukup salasu banatin, salasu banatin. Wadih? Tapi jadi kata mufrad ya, jadi nggak katanya nggak perlu jamak Lah, dari iya, ini jamak, harus jamak. Banatin harus ini harus jamak. jamak. Cuman kita harus mengetahui mufradnya untuk apa? Untuk mengetahui apakah lafadz ini muzakkar atau muannas. Kalau dia muzakkar, maka angkanya harus diberi tak marbutoh. Kalau dia muannas, maka angkanya tidak perlu diberi tak marbutoh. Jadi kalau 10 sama kat, berarti kalau mufradnya samak, Mm-mm. berarti asyarah, asyaratun samak. Asyaratu samakat. Tetap. Samakat. Ini harus jamak dan majrur. Oh, tetap. Asyaratu samakatin. Oke. Asyaratu samakatin. Ini tetap lafadznya Tetap. samakat, jamak. Oh, Kita cari tahu mufradnya untuk menentukan apakah di sini ada tak marbutohnya atau tidak. Itu saja. oh baik. Jadi kita tentukan mufradnya dulu. Samak ini muzakkar. Kalau begitu angkanya harus kita beri tak marbutoh. Asyaratu samakat. عشرة سمكات. واضح؟ واضح الآن إن شاء الله. طيب، رقم اثنان أستاذة، أستاذة عين، تفضلي. أربعة أقلام. أربعة أقلام. نعم. ما مفرد كلمة أقلام؟ قلم. قلم مذكر أو مؤنث؟ مذكر. نعم، مذكر. لذلك العدد فيه تاء مربوطة. أقلام، أربعة أقلام. طيب، رقم ثلاثة أستاذة حنيفة. Jadi kalau sama karena dia alam, tapi yang penting nggak ada marta marbutoh ya, Ustaz? Atau harus tahu muannas atau muzakkar? Harus tahu mufradnya dulu. Hmm. Asma, ma mufradu asma? Asma, sama, La, ismun. ismun, oh ism, Ismun, na'am. مذكر أو مؤنث؟ muzakkar. مذكر. لذلك الجواب Eh, Sittatun asma'in. نعم. ستة ini tidak perlu ditanwin ya. Oh, nggak ستة perlu. begini saja. ستة أسماء. صحيح. ستة أسماء. نعم. أربع أستاذة حنيفة أو أستاذة عين. ثلاث وجبات. نعم، ثلاث وجبات. وجبات المفرد من وجبات وجبة. وجبات. وجبة. وجبات. وجبات مذكر أو أنثى يا أستاذ عين؟ مؤنث. مؤنث. لذلك كلمة ثلاث بدون تاء المربوطة. Jadi terbalik ya. Kalau di sini muannas berarti di sininya tidak ada tak marbutoh. طيب، خمسة أستاذة حنيفة. Masyhur dari kata syahrun.
نعم. Zakar berarti samaniyatu ashhurin. 8 أشهر. نعم، 8 أشهر. صحيح. أشهر. لفظ أشهر مفرده شهر، وهذا مذكر، لذلك العدد مع التاء التثنية، التاء المربوطة. 2. 6. أستاذة عين، تفضلي. 7 ساعات. نعم، 7 ساعات. طيب 8. أستاذة حنيفة. Tis sayyarah berarti tis'u sayyaratin. نعم، 9 سيارات. نعم صحيح، 9 سيارات. أحسنت. 8. أستاذة عين. 3 شقق. نعم، 3 شقق. ما مفرد شقق؟ شقة. شقة. صحيح، شقة. أحسنت. شقة، ما معنى Apartemen. شقة؟ Apartemen. أبارتمنت. صحيح. أستاذة حنيفة، رقم 9. Yaumin berarti sab'atu ayamin. 7 أيام. صحيح، 7 أيام. طيب بعد هذا نحن سنقرأ بعض الآيات في القرآن الذي يشتمل على العدد وتمييزها. طيب هذا واضح يا جماعة؟ إن شاء الله. إن شاء الله. هل لديكم سؤال؟ لا يوجد؟ إذا كان لا يوجد السؤال نواصل إلى التدريب التالي. تدريب 2. تدريب 2. املأ الفراغ بالعدد الصحيح مما بين القوسين. إذن نحن سنختار أي العدد المناسب بين القوسين، مثلا 7 أو 7. Nah, karena itu kita harus tahu, لابد لنا أن نعرف مفرد هذه الكلمات. رقم 1. أستاذة عين، تفضلي. هناك 7 أسباب جعلت كارلوس يسلم. 7 أسباب. لماذا 7؟ لأن مفرد من أسباب هو سبب. نعم، سبب. يذكر. نعم صحيح، أحسنت. 2. أستاذة حنيفة. Tujadu laun laun لون. jadi sittatun alwanin ra'isatin. نعم، 6 ألوان رئيسة. ما مفرد ألوان؟ Laun. لون. نعم أحسنت. 3. أستاذة عين، تفضلي. أصلي في اليوم 5 صلوات. 5 أو 5؟ 5 5 صلوات. نعم أحسنت. صلاة. 4. أستاذة حنيفة. Fi madinati fi ashru hadaiqa. في المدينة 10 حدائق. نعم، 10 ما مفرد حدائق؟ Hadiqah. حديقة مؤنث. نعم أحسنت. 5. أستاذة حنيفة، أو أستاذة عين، عفوا. نطوف بالكعبة 7 أشواط. شوط. نطوف في الكعبة كيف؟ 7. 7 أشواط. ما مفرد أشواط؟ أفكر شوط يا سيد. نعم، شوط. صحيح، هذا صحيح. شوط، putaran. نعم. نطوف الطواف حول الكعبة هذا
سبعة أشواط. الأخير رقم 6 أستاذة حنيفة. ندرس في اليوم حصص Ma- 4 حصص. ندرس في اليوم 4 أو 4. المفرد من حصة. 4 حصص. حصة. Oh, حصة. حصة berarti 4 حصص. 4 حصص. نعم، الجواب 4 حصص. أحسنت. هل لديكم سؤال؟ حصة apa sih? Lupa. Jam نعم. pelajaran. نعم. حصة. حصة، المعنى من حصة، نحن مثلا في المدرسة، الطالب في المدرسة يدرس 4 حصص في اليوم. الحصة الأول مثلا الفقه، الحصة الثانية الرياضيات، الحصة الثالثة اللغة الإنجليزية، والحصة الرابعة مثلا الحاسوب مثلا. هذه يسمى حصة. واضح؟ Subjek mata pelajaran itu ya. bukan jamnya. Oh, jamnya, waktunya. Nah, jam ke-1, jam ke-2, jam ke-3, jam ke-4. Itu namanya حصة. طيب، هل لديكم سؤال آخر؟ Sesi gitu ya. حصة. نعم. نواصل إلى تدريب 3. تدريب 3. أجب عن الأسئلة التالية بالأعداد من 3 إلى 10 واضبط التمييز بالشكل. Antum jawab pertanyaan ini gunakan angka-angka yang sudah kita pelajari. Baik. Raqam 1 Ustazah Hanifah. كم مرة تسعى بين الصفا والمروة؟ berarti marah ya. 5 مرات. 5, bukan khamsu, 5. 5. Oh iya, Pak. 5 مرات نعم. أسعى أسعى بين الصفا والمروة. نعم. Bukan marro ya, syaud, aswad. Samakan dengan ini. Mana tadi? Nah ini. Besok Samakan soal dengan ini. apa sih? Jadi jawabannya adalah Tapi jadi Soalnya sab'a mar mana tapi sih? soalnya marro ya. Oke lah. Ya. Taib, taib, marro. Eh, Idan al-jawab sab'a marra ya, sab'a marratin 7 marratin as'a as'a baina as-safa. Safa wal Marwah sa'i. نعم صحيح، أحسنت. أسعى بين الصفا والمروة 7 مرات. أحسنتم. طيب، لحظة. رقم 2 أستاذة عين. كم وجبة تأكل في اليوم؟ آكل في اليوم 3 وجبات. 3 وجبات. إيه، صحيح، وجبات، لأن وجبات مفردها مؤنث، ذلك 3 وجبات. طيب، رقم 3 أستاذة حنيفة، تفضلي. Kam arkanul Islam? Arkanul Islami khamsat. 5 صحيح. خم أركان. 5 Khamsatu أركان. arkan. Khamsatu arkan. 5 أركان. Ada 5 rukun. 5 أركان. طيب. Arkanin. نعم، أركان. كلها مجرور. 7 مرات، 3 وجبات، 5 أركان، إلى آخره. رقم 4 أستاذة عين، تفضلي.
Arkanul iman sittatu arkanin. نعم 6 أركان صحيح أحسنت 5 أستاذة حنيفة كم مرة تتوضأ في اليوم؟ أتوضأ خمس tadi lagi ya. 5 مرات على الأقل. نعم 5 مرات على الأقل نعم صحيح 5 مرات على الأقل رقم 6 أستاذة عين كم آية في سورة العصر في سورة العصر ثلاث آيات 3 آيات 3 آيات نعم أحسنتم هل لديكم سؤال؟ واضح؟ خلاص؟ طيب نواصل إلى تدريب 4 اقرأ الآيات التالية ثم اذكر لماذا جاء العدد مذكرا مرة ومؤنثا أخرى. Kita baca kemudian kita sebutkan alasannya ini mudzakkar, ini muannas kenapa. نبدأ من الآية الأولى أستاذة عين أولا تفضلي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال تعالى ألا أن تكلم الناس 3 ليال سويا. طيب أين الأعداد والتمييز؟ أداة التمييز هي 3 ليال مذكر. 3 ليال مذكر لماذا؟ 3 مذكر لأن جمع من ليال هي المفرد المفرد من ليلة هي مؤنث. المفرد من ليال هي ليلة مؤنث لذلك 3 ليال أحسنت. رقم الآية الأولى أستاذة حنيفة فسيحوا تفضلي. فسيحوا في الأرض 4 أشهر المفرد شهر مذكر ومؤنث مذكر الأعداد بتمربطة. نعم لذلك الأعداد بالتاء المربوطة. نعم أحسنت. رقم 4 أستاذة عين سخرها عليهم 7 ليال sama di atas tadi. Lailah itu muannas, sab'anya muzakkar. Jadi adat muzakkar dan ma'dudnya muannas. نعم مذكر مؤنث. طيب أظن هذا واضح ya jemaah. Kira-kira ini sudah jelas ya. Hal ladaikum soal? Tidak perlu kita teruskan lah ya. هل لديكم سؤال؟ طيب الآن أنا قد وجدت الكتاب الحمد لله. Jadi tidak ada gambar-gambar yang tidak jelas seperti ini. هذا هو الكتاب واضح جدا الآن. طيب jadi jelas ya, angka itu terbalik dengan bendanya. Apabila bendanya itu mudzakkar, maka angkanya ada tak marbutahnya. Kalau bendanya muannas, maka angkanya tidak ada tak marbutahnya. Intinya seperti itu. Wadih? Tapi khusus untuk angka 3 sampai 10 kan Ustaz ya? Khusus untuk angka 3 min salasah ila 10. Jadi salasah ila 10 itu bendanya harus jama' majrur. Di atas 10 bagaimana? 11 sampai 99 itu angkanya harus mufrad dan mansub. Nah, inilah bedanya bahasa Arab. Angka 3 sampai 10 harus jama' majrur,
angka 11 sampai 99 harus mufrad dan mansub. Kita beri contoh. 3 hari bahasa Arabnya adalah salah satu Salasatu iya ayamin. salasata ayamin atau salasatu ayamin. Afwan. Ayamin. Kalau misalkan 30 hari, ini kan sudah di atas 10 ya. 30 hari, apa bahasa Arabnya? salah Maka kembali menjadi mufrad. Salasuna yauman. Salasuna yauman. Jadi yang tadinya ayamin menjadi yauman. Mulai angka 11 sampai 99. Wadih ya ikhwah. Masya Allah. Masya Allah. Nah inilah bedanya bahasa Arab dengan bahasa Indonesia. Kalau bahasa Indonesia nggak ada nahwu sorof. Bukan nggak ada ya, terbatas. Nah jadi yang perlu antum jamakkan itu hanya mulai 3 sampai 10. Di atas itu sudah tidak perlu jamak, tetap mufrad. Salasuna. Oh ini bukan ayam, kenapa saya tulis ayam? Salasuna yaum. Salasuna yauman. Jadi dibaca nasab, mansub. Nanti ada sendiri kaidahnya. Cuman ini saya tulis saja biar antum ada perbandingan. Oh 3 sampai 10 jamak, 11 sampai 99 mufrad. Hal ladaikum soal? واضح؟ إن شاء الله واضح. نحن سندرس هذا من 11 حتى 99 في الدرس القادم إن شاء الله. طيب الآن نواصل إلى التالية الصفحة التالية. Nah ini menulis tidak bisa kita lakukan sekarang karena akan memakan waktu lama. Kita lompati saja ke ila صفحة هذا صفحة 299 تنوين النصب. طيب يرسم تنوين النصب على ألف. Jadi setiap kata yang dibaca nasab atau mansub itu ketika tanwin maka harus diberi alif. Contoh, saya memukul Salim. Bahasa Arabnya adalah darabtu. salim salim Darabtu Saliman. Nah, Saliman ini sebagai maf'ul mansub. Maf'ul bi harus dibaca nasab. Karena dia itu tidak ada alnya, maka dibaca tanwin. Dan apabila dia nasab tanwin, maka harus diberi alif. Ditulis dengan alif. Saliman. Fil Quran kana hadhihi al-kalimat kathira jiddan. Al-misal, مثلا وكان الله عزيزا حكيما مثلا وكان الله عزيزا حكيما. Azizan karena dia tanwin mansub harus diberi alif, begitu juga dengan hakiman. طيب إلا إذا كان ما قبل التنوين همزة قبلها ألف. Kecuali apabila lafaz yang mansub itu huruf akhirnya adalah hamzah dan sebelumnya alif seperti ini. Ibtidaan. Ini tidak perlu diberi alif di akhirnya. Tidak perlu ditulis seperti ini. Kenapa? Karena sebelum hamzah sudah ada alif asli. Kalau ini kan alif tambahan. Nih. Ini alif tambahan saja, bukan alif asli. Ibtidaan tidak perlu diberi karena sudah ada alif yang asli. Ibtidaan, intihaan, ma'an. Ini semuanya berakhir dengan huruf hamzah. Dan sebelum hamzah sudah ada alif. Jadi tidak perlu ditambah alif di belakang. Wadih? Wadih? Bisa mengikuti Ustaz. Terlalu cepat? Naam? Hal ladaikum soal?
طيب الأخير وكذلك إذا كان الآخر تاء مربوطة apabila terakhirnya berupa tak marbutah tidak perlu diberi alif juga. Misalkan raqibtu sayyaratan. Raqibtu sayyaratan. Saya naik mobil. Sayyaratan. Sayyaratan ini tidak perlu diberi alif. Tidak begini. Tidak, karena diakhiri dengan ta'ul marbutah. Walhasil, intinya adalah ketika sebuah lafaz itu dibaca nasab, maka dan dia tanwin, maka di akhirnya harus ditambahi alif. Ini alif seperti ini. Kecuali apabila akhirnya berupa hamzah yang sebelumnya sudah ada alif atau berupa tak marbutah. Sudah itu saja. Hal hadha wadih? Atau ladaikum soal? Ini belum. Aha. Ya. Nah, untuk menguji antum, silakan antum tulis di buku tulis, lalu kirim atau begini saja, antum tulis di WA, antum ketik di WA, bisa enggak WA antum menulis bahasa Arab? Bisa ya? Bisa. Nah, silakan saya dikte, antum tulis. لحظة انتظر لحظة. Boleh langsung diketik, boleh ditulis pulpen, nanti antum foto. Oh ya. Terserah, mana yang lebih cepat, boleh diketik, boleh difoto. Rakam 1. خلاص اشتريت كتابا جديدا. اشتريت كتابا جديدا. Langsung kirim ya, Ustaz. Nanti belum selesai. Soalnya ada 5. Oh iya, lahzah. Wajib pakai harakat nggak? Nggak usah pakai harakat, Ustaz. Tidak usah harakat. Tidak perlu. اشتريت كتابا جديدا. طيب رقم 2. رقم 2. رأيت مدرسة كبيرة. Ra'aitu lahzah. Ra'aitu. رأيت مدرسة كبيرة. رأيت مدرسة كبيرة. خلاص؟ خلاص. طيب رقم 3. سألت سألت رجلا. سألت رجلا كبيرا. خلاص؟ خلاص. 4. شربت ماء باردا. شربت ماء باردا. شربت ماء باردا. رقم 5 الأخير. اشتريت الملابس في السوق. Iya, اشتريت الملابس في السوق. اشتريت الملابس في السوق. تفضل ارسل الجواب إلى الواتساب ثم نبحث إجاباتكم مباشرة. تفضل. ما شاء الله. خلاص أرسلتم di grup ya. Antum kirim di grup. خلاص يا أستاذ. لحظة.
Bentar. Ini apakah bisa dibuka di ini? Kirim Lama. di ini saat Fil WhatsApp, fil grup. ya khas dikirim ke WA boleh. Ke WA ke Zoom gimana? نعم هذا. Oke. طيب هذا إجاباتكم. أستاذة عين أستاذة عين اشتريت كتابا جديدا. رقم 1 صحيح، رقم 2 صحيح، رقم 3 صحيح، رقم 4 شربت بالشين، شربت. Ana رقم nulisnya apa? أها Ana nulisnya apa? Lupa. أنتم tulis سربت. Kata tuh ya Ustaz. Apaan? طيب شربت ماء بريدا. Al-khata' malah tulisan shinnya ya, bukan tulisan apa tanwinnya. Raqam 5 Tuh ketinggalan alifnya juga saya ishtara itu rupanya. اشتريت الملابس في السوق. طيب أحسنتم، إجاباتكم صحيح. هذا حنيفة. رقم 1 اشتريت كتابا جديدا، صحيح. 2 رأيت مدرسة كبيرة، صحيح. 3 سألت رجلا كبيرا، صحيح. 4 شربت ماء باردا، bukan baridan ya, baridan, tidak usah ya. Iya. Hmm. Taib, raqam 5 ishtaraitu, ini hamzahnya hamzah wasal, tidak perlu ada kepala. Oh, iya. Ishtaraitu al-malabisa fi suq. Naam, ahsant. Jadi, Al-malabisa tidak perlu diberi apa namanya? mm, Tanwin, tidak perlu diberi alif karena perlu dikayak nggak perlu pakai alif al karena alif lam tuh akhirnya nggak mungkin tanwin. iya sahih, karena alif Alif nggak tidak, mungkin alif. bukan tanwin. Sahih, ahsan. Taib, nuwasil ya jamaah ila safhah. أين وصلنا الآن؟ طيب لدينا موضوع جديد أو وحدة جديدة. الشباب، انظر إلى Afwan, هذا. Ustaz. Untuk pertanyaan tadi, kalau setelah hamzah nggak ada alif itu karena kalau orang Arab sudah tulis alif nggak akan ada lagi alif di belakangnya. Kalau setelah hamzah atau karena nggak akan ada dua alif di dalam satu kata. Ustaz. Iya, Ya, Afwan. ini ya, yang Hmm. ibtidaan seperti ini. Iya, misalkan setelah hamzah tidak hamzah fathatain nggak Mhm. pernah ada alifnya If, karena karena, sebab apa, Ustaz? oh, sebabnya adalah karena sudah ada hamzah di depannya ini. Ibtidaan, tidak ada hamzah Nggak ada terlalu alif. dekat, terlalu dekat. Tidak ada Kalau dua alif terlalu dekat. ya ini kan dekat sekali ini, cuma berselang satu alif, satu huruf. Berarti kalau tidak ada alif di depannya, hamzah fathatain bisa ada alifnya. Bisa, ini contohnya juz'an. Oh iya ya. Jadi Juz'an ini hamzahnya tidak ada alif di depannya. Karena itu nggak apa ya. ketika mansub dan fathatain harus tetap diberi alif. Juz'an. Hmm, Badaan ini ya. واضح؟ Hmm. Oke. هل لديكم سؤال آخر؟ لا يوجد. طيب نواصل إلى وحدة جديدة. الشباب، لدينا وحدة جديدة. الموضوع الشباب يا جماعة. انظر إلى الصورة. الشباب، الشباب هذه عمر بعد الطفولة أو مرحلة بعد مرحلة الطفولة. مثلا هناك شخص يعيش في عمر 20 مثلا، إذن هو الشباب. طيب نحن سنقرأ الحوار بين الأب والخال. الأب والخال. أنا سأقرأ ثم بعد ذلك أنتم تقرؤون. Tirukan setelah saya ya. طيب أنا قلق على ابن عمر. أنا قلق على ابن عمر. لقد أصبح يخرج من البيت متى شاء ويرجع متى شاء. لقد أصبح لقد يخرج أصبح يخرج متى من شاء البيت ويرجع متى متى شاء. ولا يخبرني بالمكان الذي يذهب إليه.
ولا يخبرني بالمكان الذي يذهب إليه ولا بالأصدقاء الذين يذهبون معهم. ولا بالأصدقاء الذين يذهب معهم أنا خائف عليه. أنا أنا خائف. خائف عليه. هذا شعور طبيعي، هذا هذا شعور شعور طبيعي طبيعي، ولكن لا تنسى أن ابنك عمر أتم 16 من عمري. ولكن ولكن لا لا تنسى تنس أن أن ابنك ابنك عمر عمر أتم أتم 16 من عشرة عمره من عمره، وهو الآن في مرحلة المراهقة. وهو وهو الآن في الآن في مرحلة مرحلة المراهقة المراهقة، ولا بد أن تعامله بحكمة. ولا ولا بد بد أن تعامله له بحكمة. بحكمة. كيف أعامله بحكمة؟ كيف كيف أعامله أعامله بحكمة؟ بحكمة؟ يشعر عمر الآن بأنه رجل يعرف ما ينفعه وما يضره. يشعر يشعر عمر عمر الآن الآن أنه بأنه رجل يعرف رجل ما يعرف ينفعه ما وما ينفعه يضره. وما يضره. في الحقيقة أنا أعامل عمر كالطفل. في في الحقيقة الحقيقة أنا أنا أعامل عمر أعامل عمر كالطفل. كالطفل. افعل كذا، لا تفعل كذا، قل كذا، لا تقل كذا، البس كذا، لا تلبس كذا. يفعل افعل كذا، كذا، لا تفعل كذا، قل كذا، قل لا كذا، تقل لا كذا، تقل كذا، البس كذا، البس لا كذا، تلبس لا كذا. تلبس كذا. هذا أسلوب غير سليم في التربية. هذا أسلوب غير سليم في تعليم التربية. في التربية. معاملة الشباب تختلف عن معاملة الأطفال. معاملة الشباب تختلف عن معاملة الأطفال. سيبتعد عمر عنك. سيبتعد عمر عنك. هذا ما حدث فعلا. هذا ما حدث فعلا. فهو يقضي معظم الوقت مع أصدقائه. فهو وهو يقضي يقضي معظم الوقت مع أصدقائه لقائه، ولا أراه إلا قليلا. ولا أراه وهو إلا قليل. غير أسلوبك مع ابنك، تحاور معه واحترم آراه وسيعود إليك. غير أسلوبك مع أسلوبك ابنك. مع ابنك، تحاور معه واحترم آراه وسيعود إليك. وسيعود. جزاك الله خيرا يا خال عمر. جزاك الله خيرا خيرا يا خال عمر. قال عمر. طيب يا جماعة، هذا الحوار بين رجلين، من هما؟ أبو عمر وخال عمر. أبو عمر وخال عمر. خال يعني أخو أمه. نعم. أخو أمي، إذن عمر لديه وأمه لديها أخ. هذا الأخ يسمى خال عمر. واضح؟ very طيب الآن اقرأ الحوار بين عمر لا، بين أبو عمر وخاله. أستاذة حنيفة، هذا أبو عمر، والخال الخال أستاذة عين، تفضل. أنا قلق على ابني عمر، لقد أصبح يخرج من البيت متى شاء ويرجع متى شاء، ولا يخبرني بالمكان الذي يذهب إليه ولا بالأصدقاء الذين يذهب معهم. أنا خائف عليه. هذا شعور طبيعي، ولكن لا تنسى أن ابنك عمر أتم 16 من عمره، وهو الآن في مرحلة المراهقة، ولا بد أن تعامله بحكمة. كيف أعامله بحكمة؟ يشعر عمر الآن بأنه رجل يعرف ما ينفعه وما يضره.
في الحقيقة أنا أعامل عمر كالطفل. افعل كذا لا تفعل كذا، قل كذا لا تقل كذا، البس كذا لا تلبس كذا. هذا أسلوب غير سليم في التربية. معاملة الشباب تختلف عن معاملة الأطفال. سيبتعد عمر عنك. هذا ما حدث فعلا، فهو يقضي معظم الوقت مع أصدقائه ولا أراه إلا قليلا. غير أسلوبك مع ابنك. تحاور معه واحترم آراءه وسيعود إليك. جزاك الله خير. جزاك الله خيرا يا خال عمر. خال عمر. طيب، إذا هذا الحوار بين الرجلين يبحث عن عمر. عمر الآن في أي مرحلة يا جماعة؟ مرحلة مراهقة. مرحلة المراهقة أو مرحلة الشباب. هذا يسمى مرحلة المراهقة. المراهقة يعني الشباب. أين كلمة مراهقة؟ هذا الآن عمر في مرحلة المراهقة. ربما مرحلة المراهقة هذا فوق عمر 15. هذا يسمى مرحلة المراهقة. طيب، ما مشكلة أبو عمر مع عمر؟ أن عمر يخرج من البيت متى شاء. عمر يخرج من البيت. عمر يخرج من بيت أبيه متى شاء ويرجع متى شاء، وعمر لا يخبر أبوه بالمكان الذي يذهب إليه. عمر لا يقول أبي أنا سأذهب إلى مثلا إلى بيت صديقي. هو لا يخبر أبوه. هذه هي المشكلة. وعمر لا يخبر أيضا بالأصدقاء الذي يذهب معهم. لماذا؟ لأن عمر الآن في مرحلة المراهقة. هل هذا واضح؟ هذه مشكلة واضح؟ واضح يا جماعة؟ إن شاء الله. طيب، إذا أبوه هو يخاف على عمر، ولكن الخال يقول هذا شعور طبيعي، إذا لا بأس، هذا طبيعي جدا. لكن لا تنسى أن عمر الآن في أي عمر؟ في 16 من عمره. 16 من عمره. ربما إذا كان عمر يعيش في إندونيسيا فهو طالب في المدرسة الثانوية. المدرسة الثانوية هذه يسمى مرحلة المراهقة. طيب، لا بد أن تعامله بحكمة. ما معنى تعامل؟ عامل يعامل. Memperlakukan. Lakukan. نعم، يعامل، memperlakukan. أبوه لا بد أن يعامل عمر بحكمة. يعني المراهقة أو الشباب ليست كالطفل، إذن لا بد أن نعامل الشباب بحكمة، ليس مثل الطفل. طيب، السؤال كيف أعامل بحكمة؟ الخال يجيب يشعر عمر الآن بأنه رجل. عمر يشعر أنا رجل، لازم أفعل كذا، لازم أفعل على تجربي مثلا. يعرف ما ينفعه وما يضره. ما معنى ينفعه؟ Yang memberi manfaat bagi dia. نعم، صحيح. عمر يعرف كل شيء ينفعه، وهو يعرف أيضا كل شيء الذي يضره، مثل الخمر والتدخين مثلا. هذا كل شيء يضره. في الحقيقة هذا أبو عمر يعامل عمر كالطفل. ما زال أبو عمر يعامله كالطفل. هو يقول افعل كذا،
لا تفعل كذا، قل كذا، لا تقل كذا، البس كذا، لا تلبس كذا. يعني أبو عمر لا يشعر بأن عمر الآن في مرحلة الشباب، فهو ما زال يعامله مثل ما يعامل الطفل. هذا صحيح أو خطأ يا جماعة؟ خطأ. خطأ، لأن الشباب ليس مثل الطفل، لديه عقل ولديه أفكار، لذلك لازم أن نعامله بحكمة. مثلا أستاذة عين الآن أنت مدرسة صح؟ نعم يا أستاذ. هل مدرسة في مدرسة المتوسطة أو الثانوية هذا مثل مدرسة في المدرسة الابتدائية؟ لا. لا. لماذا؟ لأن الطلاب في مرحلة الشباب ليس مثل الأطفال. طيب، لذلك الخال يقول هذا أسلوب غير سليم. ما معنى أسلوب؟ Cara. طريقة. طريقة. ميثود. طريقة. منهج. نعم، أسلوب يعني طريقة أو منهج، tapi terlalu luas ya kalau manhaj. Ya, طريقة. طريق. أسلوب يعني طريقة أو ميثود. هذا أسلوب غير سليم، يعني غير صحيح. أنت يعني أبو عمر يعامل عمر مثل الطفل، قل كذا، افعل كذا، لا تفعل كذا. هذا غير سليم في التربية، هذا غير سليم في التربية. معاملة الشباب تختلف عن معاملة الأطفال كما قلت قبل قليل. لذلك عمر سيبتعد عنك. ما معنى سيبتعد؟ Akan menjauh. طيب، هذه كلمة Akan فعل. menjauh jadi ba'id. يبتعد من كلمة بعيد. Ba'id. بعيد. ابتعد يبتعد، menjauh. ابتعد يبتعد، سيبتعد. عمر سيبتعد عنك. لماذا عمر سيبتعد عن أبيه؟ لماذا يا جماعة؟ لأن أباه لأن أباه لا يحترم رأيه. نعم، لأن أباه يعامله مثل ما يعامل الطفل، لا يحترم آراءه. طيب، هذا ما حدث فعلا، فهو يقضي معظم الوقت مع أصدقائه. عمر يقضي معظم الوقت، يعني أكثر الوقت مع أصدقائه، فهو يخرج من البيت كثيرا جدا ويعمل أو يلعب مع أصدقائه. قليل جدا عمر يسكن في البيت، فهو يقضي معظم الوقت مع أصدقائه، فأبوه لا يراه إلا قليلا. إذا كيف، ما هو حل هذه المشكلات؟ تحور. الحل كما قال الخال: غير أسلوبك. ما معنى غير؟ ubah ubahlah. ubah. Ubahlah. Min kalimah ghayyara yughayyiru, merubah. Ghayyir, rubahlah. Ghayyir uslubaka ma'a ibnik. معه تحاور يعني تكلم، تكلم وتحدث معه، واحترم آراءه، أكرم آراءه، وسيعود إليك. طيب، هل هذا واضح يا جماعة؟ هذا واضح؟ Insyaallah. هل لديكم سؤال عن كلمة صعبة أو عبارة صعبة؟ تفضل. إذا Tahawar. Hiwar ya. Ngobrol ya. نعم، تكلم، تحدث، تحاور. هل هناك شيء آخر واضح؟ إذا كان الحوار واضح نواصل إلى التدريب.
تدريب واحد ضع علامة صحيح أو خطأ ثم صحح الخطأ. رقم واحد أستاذة عين. والدة عمر قلقة وخائفة عليها. خطأ يا شيخ. خطأ. الجواب الصحيح الصحيح والد عمر قلق وخائف عليه. نعم، ليس والدة ولكن والد، يعني أبوه. طيب، Tadi رقم اثنان. نعم. kolik, tadi kolikun, kolikotun itu takut atau apa ya tadi artinya ya? Qaliq itu maknanya adalah resah. Yes, nah, Oh, best. Khaif takut. Oh, if takut, dulu saya oke. Di atas kan ada ya. Ya, Ini mana tadi? Ana qalikun ala ibni. Ana khaifun alaih. Nah, ini. Qalik itu maknanya resah. yang Resah itu apa ya? Resah itu perasaan. kolik, eh, Apa bedanya dengan takut? cemas, khawatir yang belum Ya, cemas, terjadi. khawatir, resah, gelisah itu qaliq. Kalau khaif itu khawatir. Ya sama aja lah. Saya Takut tidak ya. tahu. Ini orang psikologi yang bisa tahu ini. Ya. Kalau dalam bahasa psikologi, kolik itu adalah biasanya diterjemahkan dengan anxiety. Iya. Bahasa Arabnya anxiety itu adalah kolik. Sedangkan khaif itu adalah afraid, Mm-mm. rasa takut. طيب رقم اثنان أستاذة حنيفة تفضلي. رقم اثنان تفضلي يا أستاذة. Afwan masih di ini unmute. Balagha Umaru sabi'ata asyrata min umurihi khata Umaru eh, sadisata asyrata min umurihi. نعم خطأ. الجواب الصحيح 16 ليس 7 ولكن 16 من عمره. 16 من عمره. طيب، رقم 3 أستاذة حنيفة أو أستاذة عينة تفضل. الأب يعامل عمر كصديقه. خطأ، ولكن الأب يعامل عمر كالطفل. نعم، ليس كصديقه ولكن كالطفل. صحيح، أحسنت. 4 أستاذة حنيفة. Yaqdi yaqdi Umaru mu'zamal waqti ma'al usrati. Khata. خطأ مع من؟ Ma'a sadiqatuhu. مع Sadiquhu. الأصدقاء. Asdiqauhu. Nah, bukan sodikoh ya. Kalau sodikoh pacarnya berarti. Iya. Di لقائه. Arab itu tidak ada orang pacaran itu. Maksudnya Asdiqauhu. secara terang-terangan seperti Indonesia begini, tidak ada orang keluar naik mobil berdua, bukan mahram, tidak ada. Sampai saat ini loh ya, nggak tahu nanti. Maksudnya ya secara terang-terangan. Kalau sembunyi-sembunyi ya kita tidak tahu lah ya. Ya, Kalau di Indonesia, Masya Allah, kathir jiddan. Fil Masya Allah. Madinah, fil qarya, fi kulli makan. Pacaran itu sudah bukan hal yang aneh lagi kalau di Indonesia. Bahkan anak-anak sekolah pun sekarang pacaran. Hada sahih ya Ustaz Ainun? Ya ada lah ya. Mungkin bukan sekolah antum, cuman kan banyak kan. Iya. كثير جدا في الجامعة في المدرسة في الجامعات في المدارس في كل أماكن. آه، هنا يعني في Indonesia yang namanya pacaran, saya tidak tahu bahasa Arabnya itu apa. العلاقة بين الرجل والنساء هذا ما شاء الله ليس جيد. أما في السعودية لا يوجد. Masya Allah. Karena sejak dari kecil itu sudah
dipisah antara laki-laki dan perempuan. Hunaka madrasah khasah lil banat wa hunaka madrasah khasah lil aulad lil banin. Wa jami'ah aidan. جامعة خاصة للبنين والجامعة خاصة للبنات. إذا ليس هناك اختلاط بين الرجل والنساء في كل أماكن. طيب، رقم 5 أستاذ عين، تفضل. يرى الأب عمر قليلا، صحيح. نعم صحيح. ما السبب؟ لأن العمر يخرج من البيت متى شاء ويرجع متى شاء. نعم، هو مع أصدقائه وأبوه لا يراه إلا قليلا في البيت. طيب، تدريب 2، رتب الجمل التالية كما وردت في الحوار. الآن اقرأي أولا هذا من رقم 1 إلى رقم 5. بعد ذلك رتبي، urutkan kira-kira ceritanya dari yang mana dulu. اقرأي أولا. يخرج عمر من البيت متى شاء. رقم 5 الأول. طيب، الأول رقم 5، يخرج عمر من البيت متى شاء. صحيح. بعد ذلك هذا الأول. الثاني أفكر الأول رقم 2. رقم 2، الأب يعامل عمر كالطفل. لا، حسب النص يا أستاذي. حسب حسب النص. النص، نعم. رقم 5 ثم رقم 1. لا يخبر، نعم، رقم 1. رقم 1، نعم. بعد ذلك يشعر عمر. رقم 3. رقم 3. نعم. طيب، ثلاثة. 3. طيب، بعد ذلك رقم 2. رقم 2. رقم 2 صحيح. رقم 4. رقم 4 صحيح، أحسنت. هذا حسب النص. Kan kita ini ya, kama waradat fil hiwar. نعم. كما ورد. وردت في الحوار أولا يخرج عمر من البيت متى شاء ويعود متى شاء. ثم بعد ذلك لا يخبر والده بالمكان الذي يذهب إليه. بعد ذلك يشعر عمر أنه رجل يفهم كل شيء. الأب يعامل عمر كالطفل. والأخير يقضي عمر معظم الوقت مع أصدقائه. هذا حسب النص. صحيح، أحسنتم. طيب، نواصل إلى تدريب المفردات. املأ الفراغ بالكلمات المناسبة من الصندوق. رقم 1، أستاذ عين. الرحلة إن شاء الله. الطائرة بمعنى pesawat ya. نعم، الطائرة في المطار. هناك طائرات كثيرة. Pak. يعني Ta'irah itu muannas, akhbarat. أخبارات masa pesawat mengabarkan? Laza, mencari yang muannas, Ustaz. Atam, atamat ya. أتمت. إذن الجواب أتمت. صحيح. ما معنى أتمت؟ Tamah itu selesai bukan? Atamma yutim. نعم، berarti أتمت menyelesaikan penerbangan tak ya. bukan pesawatnya. Pesawat Menyelesaikan. menyelesaikan perjalanan dengan selamat. Nah, sahih. Pesawat menyelesaikan perjalanan dengan selamat. Sahih, ahsan. Kalau akhbarat ngapain pesawat mengabarkan? Tayyib. Ithnan. Ustazah Hanifah. مرت فاطمة صديقتها بخبر زواجها. خبر زوجها. أخبرت. إذا أخبرت. صحيح. 3، سادة عين. Nasia ya.
Nasiya. Naam, nasiya Ahmadu kitabahu fil madrasah. Yani kitabahu matruk fil madrasah. نعم. Wa'ah, Ustazah Hanifah. حاضر. Iya, فعل أمر هذا عمل ينفع. لا حاور صديقك ولا تفرض آراءك عليه. حاور صديقك ولا تفرض آراءك عليه. حاور من كلمة حاور يحاور، يعني تكلم مع صديقك ولا تفرض آراءك عليه. ما معنى تفرض؟ Seperti kamu ingin di apa sih? Wala tafrid araka alaihi. ولا تفرض آراءك عليه. memaksakan. memaksakan. من كلمة فرض. فرض يفرض. fardu kan wajib kan, mewajibkan atau memaksakan boleh. Wala tafrid ara, jangan kamu memaksakan pendapatmu ke temanmu itu. Baik, khamsah Ustazah Ainun. هذا عمل يضر الناس. Yadurrun nas. Nah, hadza amalun yadurrun nas. Kenapa antum memilih yadur bukan yanfa'u? Karena itu ada i'mal nomor 6 itu. Iya, nomor 6 kan kita disuruh Kalau disuruh berarti yang baik. memberi apa namanya madarat ke orang lain, kan kurang cocok ya. يضر. صحيح. إذا رقم 6 أستاذة حنيفة، باقي واحد الجواب ينفع. ين... ينفع. اعمل عملا ينفع الناس. طيب، أحسنت. هل لديكم سؤال؟ واضح؟ طيب، نواصل إلى تدريب 2. هات الكلمات المرادفة لما يأتي من النص ثم استعملها في كل جمل من إنشائك. Antum cari sinonimnya, persamaan katanya, kemudian antum buat kalimatnya. Raqam 1, uslub. Ma muradifu kalimat uslub? Kalau di nas ada nggak tadi? Uslub. Gayir uslub apa? Maksudnya tariqah tadi. Kata-katanya Tariqah. Persamaannya kan tariqah tadi. Iya. Tariqah, cara atau metode. Al-jumlah. Al-misal, saya kasih contoh ya. Antum lanjutkan habis ini. Tariqah. Masalah, kita buat kalimat dari tariqah. Hadhihi tariqatu tabkhi. Tariqatul tabakh. Aruz. Hadhihi tariqatu tabkhil aruz مثلا. Antum tulis di situ. طيب. رقم 2. مرحلة. ما مرادف كلمة مرحلة يا أستاذة عين؟ Mustawa ya Ustaz. Mustawa. Sama nggak ya? Marhala itu tingkatan. Mustawa, ya tingkatan juga. Samalah. Mustawa. طيب. الجملة. Umar yata'allamu fil mustawa ats-tsani مثلا. طيب. عمر يتعلم في المستوى الثاني. الثانوية. في المستوى الثاني في المدرسة ثانوية. طيب. 3 أستاذة حنيفة. خائف. Khaif, khaufun, tapi beda ya. Beda. Kalau itu kan beda. Mencari sinonim ini selalu sulit. Kalimat takut ya. Khafa ya khafu. Ada kalimat sinonimnya takut selain khafa ya khafu? Khaif dia.
Kalau dulu yang bal itu pikiran ya. نعم Bal. Khosyah, khosyah, نعم khosyah. خشية. نعم إذن خائف. Khaif ini kan isim fa'il ya. Khaifun. Kalau khasya berarti khasyun. Khosyah. Khasyun. Maknanya sama, takut. Al-jumlah, al-ibarah. Apa? Khosyah. Ana khasyun. Apa Apa? gitu. Kayak takut pada Allah gitu. Ya. Ya boleh, silahkan. Hmm, Kalau di fil hiwar, itu apa tadi ya? Ana khaifun alai. Ana Khaifun khaifun alai. Kalau khasyun, ana khasyun. alaih. Khosyun minallah itu ala Allah. Ana khasyun. Khosyun Kemudian, ala Allah gitu. kalau khasyun itu tidak memakai ala, tapi fi. Fi. Oh, min, afwan, min. Allah. Ana khasyun minallah. Kalau khaifun ala. Oke. Jadi lafaz khaif itu gandengannya adalah ala. Kalau khasyun itu min. Coba untuk melihat ayat di Al-Quran. Innama yakhshallaha. Oh, sebentar. Tidak usah min berarti. Berarti langsung. Tidak usah min. Khasyah yakhsha. Khasyah yakhsha. Langsung saja ya. Ana khasyullaha. Tidak usah min. Baik. Ana khosyallah. Ana khasyullaha. Khosyu. Nah. طيب رقم 4 أستاذة عين تفضل. Apa ya hikmah ini? Apa boleh dengan qudwah atau mau'izah ya Ustaz? Apa ya? Saya juga bingung ini. Ada Coba ma'rifah, antum cari ada dulu. qudwah. Kalau ud'u bil Beda ya. hikmati wal mau'izatil hasanah di ayat. Panutan. Coba kita cari di internet biar kan muradif itu memang tidak bisa kita tiba-tiba tentukan. Kita cari saja. Tulis di Google muradifu hikmah. Muradif Kalau saya sih mungkin ilmu. Ibrah. Oh, banyak. Nah, di sini ada mungkin yang dekatnya adalah rushdun atau ibrah atau aqlun atau mau'izah atau nasihah. Boleh. mau'izah. Sihah. Mau'izah boleh. Antum gunakan saja mau'izah. Idzan al-ibarah tafadhali. Al-ulama'u huwa mau'izatun li mada? Li ummah li ummatihi mada? Al-ulama'u Mau'izatun lil muslimin gitu. yulqi. Oh, yulqil mau'izat. Menyampaikan. Mau'izah. Mau'izata lil muslimin. Masalah. العلماء يلقي الموعظة للمسلمين. هذا صحيح. طيب الأخير ما هذا؟ Ma la يعامل. أستاذ حنيف تفضل. Yu'amilu kawani bisa memperlakukan tadi itu Ustaz. Apa Ya. bergaul. Al-muradif kalau yang saya pikirkan ya adalah yu'ashiru.
وعاشرهن بالمعروف. memperlakukan. Yu'ashiru, yu'amilu, mirip-mirip. Al-ibarah, tafadhali. عاشر Umar, يعاشر أبو عمر. um, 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 Abu Umar Umar, yu'ashiru. Syiru Umar mislu tifl. Naam. Abu Umar yu'ashiru Umar mithlu tifl. Abu Umar yu'ashiru Umar mithlu tifl. Apa bedanya Umar dengan Amr penulisannya? Tambah waw ya Ustaz ya. Ya. Kalau Umar itu ditulis biasa seperti ini. Umar. Kalau Amr seperti ini. Umar, Amr. Amr. Yes. Amru, contoh Amr bin As. Amr bin Al-As. Ada al-nya ya. Al-As. Ismu sahabah. Amr bin Al-As. Karena Umar seperti ini. Nah ini ada wawunya. Wawu ini yang membedakan antara Umar dan Amr. Namanya wawu fariqah. Fariqah untuk membedakan. Nah, wawu yang membedakan antara Umar dan Amr itu namanya adalah wawu fariqah. Harusnya yang Umar yang ada wawunya ya. Umar. Enggak sih? Ya dah. Dah. Itu dari sananya. Sama'i. Istimai ya Ustaz. Nah, istima'i. Amana ya. طيب الآن لدينا موضوع جديد التقاء الصوتين المثلين كل صوتين مثلين التقيا. Sebentar, karena tadi saya terlambat, maka kita akhiri di 21+5 ya. 21+5 atau lebih 6 lah. Sebentar saya sampaikan sedikit. Kullu sautaini mithlaini iltaqaya wa awwaluhuma sakin wajaba idghamuhuma wa nutquhuma sautan wahidan. Apabila ada dua suara yang semisal, ada dua suara yang sama. Dalam ilmu apa ya namanya? Fonologi, ilmu saut, yang dimaksud dengan saut adalah huruf. Harf. Apabila ada dua huruf, nah seperti itu kalau dibahasakan dengan kita. Apabila ada dua huruf yang sama bertemu, yang awal sukun, yang kedua hidup, wajib idghamuhuma wa nutquhuma sautan wahidan musyaddadan, maka wajib diidghamkan, dimasukkan, diucapkan dengan satu suara yang ditasydid. Ya, ini sudah apa namanya? Sudah umum sekali. Al-misal, fadrib bihi. Hunaka sautul ba wal ba, kan dua huruf yang sama ya. Yang ba pertama dia sukun alias mati, ba kedua dia hidup kasroh. Maka ba yang pertama harus dimasukkan ke ba yang kedua, kemudian ditasydid. Fadrib bihi. Fadrib bihi. Tidak usah fadrib bihi. Tidak. Kalau itu tidak dimasukkan namanya sendiri-sendiri. Fadrib bihi itu sendiri-sendiri. Kalau dimasukkan itu jadi satu suara. Fadrib bihi. Wadih? Idgham mithlain. نعم في علم التجويد هذا يسمى إدغام مثلين أو إدغام ميمي. واضح ya jamaah? Dalam ilmu tajwid. Tapi ini kan bukan ilmu tajwid. Ini namanya ilmu qawaid. Qawaidul lughatil arabiyyah. Ya sebenarnya sama aja. Dalam tajwid sama ini sama. هذا واضح. المثال الثاني مثلا فما ربحت تجارتهم. فما ربحت تجارتهم. Kita idghamkan. Kalau dipisah bagaimana? Seperti ini. فما ربحت تجارتهم. Nah, melelahkan sekali. Jadikan aja satu. فما ربحت تجارتهم. ثلاثة. وقد دخلوا بالكفر. وقد دخلوا بالكفر. أربعة.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا. طيب 5 أستاذة عين تفضلي. 5 وقل له في أنفسهم قولا بليغا. نعم وقل لهم. طيب 5 أستاذة حنيفة. وهم من خشيته مشفقون. Nah, kalau ini karena mim, maka harus ada gunnahnya, harus ada dengungnya. وهم Wahum min khasyatihi mushfiqun. Begitu. Ya. Baik, rakam 7 Ustaz Ainun. لا تجزي نفس عن نفس شيئا. نعم صحيح. عن نفس هذا إدغام مع الغنة. لماذا؟ لأن النون إذا التقى مع النون الآخر وجب الغنة. 8 أستاذة حنيفة. أينما تكونوا يدرككم الموت. يدرككم الموت. يدرككم الموت. نعم صحيح. هل لديكم سؤال؟ إن شاء الله ya. واضح؟ هل لديكم سؤال؟ Ini bisa di dua kata yang terpisah, bisa juga di satu kata yang tergabung ya Ustadz. Mana ada satu kata? Semuanya 2 kata ini. Oh, dua kata yudrikum ya. Ya, ini satu yudrik. Adroka yudriku, mengetahui. Kum, satu kata. Ya. Ya, memang penulisannya digandeng. Seakan-akan ini satu kata. Cuman dia 2 kata. Yudrik. Sama kum. Nah. واضح؟ طيب الآن نواصل إلى تدريب إن شاء الله في الأسبوع القادم إن شاء الله تعالى. والآن انتهينا يا جماعة من الدرس والحمد لله. وجزاكم الله خيرا على حسن اهتمامكم. والآن نقرأ كفارة المجلس. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا. وإياك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.